keluarlah. Akhirnya hari jadi aktif. Hai, nama saya Hafiz. Suara saya sebagai JARJIT SINGH. Marvelous. Okey, hai, nama saya Rufaida ataupun orang panggil saya Ais. Saya melakukan suara untuk watak FIZI. Intan Payung! Oh, Intan Payung! Jomlah main! Acik tidur je. Jangan lupa saksikan UPIN musim ke-10. Okey, nama saya Majin. Saya pelakon suara untuk watak MUTHU. Ayo, apa kabar semua? Semua sudah makan, ha? Hai teman-teman, nama saya Susanti. Jangan lupa nonton UPIN ya, asik. Hai, saya MEI. Jangan lupa saksikan UPIN season terbaru April ni hanya di TV9. Saya suka. Hai, nama saya Ashila Putri. Saya pelakon suara UPIN. Kawan-kawan, jangan lupa saksikan episod UPIN musim ke-10. Betul.